Dana kerajaan bagi tol leberaya percuma pada musim perayaan sepatutnya digunakan untuk membantu golongan berpendapatan rendah dan sederhana menurut seorang ahli ekonomi yang menggesa kerajaan melihat semula semua program populis. Ye Kim Leng daripada Universiti Sunway memberitahu FMT, walaupun tol percuma boleh membantu, wang itu boleh dibelanjakan dengan lebih baik. Tol percuma selama 2 hari seperti dipavali dilaporkan menelan belanja sebanyak RM37 juta. Selain dipavali, kerajaan sebelum ini mengisytiharkan tol percuma pada 7 hari lain sempena Hari Raya, Tahun Baru Cina, Christmas dan Hari Kebangsaan. Ye berkata wang itu boleh digunakan untuk program bantuan termasuk pas pengangkutan awam untuk golongan berpendapatan rendah atau sebagai subsidi tambahan bas sekolah untuk keluarga B40 dan M40. Nias Asadunga daripada Monash University Malaysia juga berkata wang itu lebih baik dibelanjakan untuk mempromosikan penggunaan pengangkutan awam.